Darjah di bawah menunjukkan graf laju masa bagi pergerakan dua biji guli dari arah yang bertentangan. Graf PQR mewakili pergerakan guli hijau dan PST mewakili gerakan guli ungu. Kita tengok graf dia, warna sama macam guli dia. Okey, guli melalui laluan yang sama. Hitung pecutan guli hijau dalam masa 2.6 minit yang pertama. Jadi kita tahu pecutan sama dengan laju akhir tolak laju awal bahagi masa. Okey, dia nak pecutan dalam 2.6 minit yang pertama. Jadi 2.6 minit dekat sini, nampak 2.6 minit dekat sini. Di mana kita tengok laju pada 2.6 minit ialah 1 sama dengan 1, laju akhir 1 dan laju permulaan ialah 0. Bahagi masa ialah 2.6 minit. Jadi kita tengok sekarang ni laju kita dalam meter per minit. Jadi bawah ni masa mesti dalam minit. Jadi sama, kita boleh bahagi terus. Jadi 1 bahagi 2.6. Jadi kita tahu ini, nampak ni atas ni meter per minit. Yang ni ialah kita bahagi dengan minit. Jadi kita akan dapat 0.38 meter per minit kuasa 2. Pada minit ke berapakah guli ungu akan berhenti bergerak? Bila, apa maksud berhenti gerak? Maksudnya laju sama dengan kosong. Jadi sekarang laju ni dilambangkan dengan nampak ni paksi mencancang ni, paksi Y. Jadi kosong dekat sini, di mana dia berhenti bergerak pada 5.2 minit. Berapa laju maksimum guli hijau? Laju ni yang ni, laju maksimum maksudnya laju yang paling tinggi, hijau ni dekat sini. Di mana laju dia ialah 1 meter per minit. Jadi laju maksimum 1 meter per minit. Alamak. Meter per minit. Masa dalam saat, kedua-dua guli berlanggar. Maksudnya masa yang sama. Bila berlanggar masa yang sama, kita tengok dekat sini. Nampak tak? Dua-dua ni masa sama. Di mana masa ialah 3 minit. Jadi 3 minit dia nak dalam saat. Bila nak saat, minit tukar ke saat, kena darab 60, kita dapat 180 saat.